Ui, bữa số nhỉ. Oke, okay, hello, assalamualaikum. Hari ini kita cari haruan. Dah lama tak mencari haruan ni. Okay, hari ni chef tak ada, hilang. Mana pergi tak tahu, katanya pergi klinik. Hari ni aku dengan adik aku lah. Pis-pis. Otai haruan. Dia dah tak sabar ni. Nanti kita tengok lah kalau ada hasil, kita tunjuk lah. Okay. Okay, first class of the day. Eh, dapat. Oh. Tengok otai dapat haruan dulu, kau tengok. Oh, lepagian. Catch and release hari ni kita punya program catch and release je. Tak ada nak buat balik. Miss call. Kau nak bawa balik ke, Liz? Nak bawa balik ke? Ha? Oi. Good size tu. First strike of the day. Catch and release. Oops. Oh, ada katak. Release. Second strike of the Hahaha.
Wah, double strike. Aduh, asal tak sangkut lah. Strike off camera. Ha, size. Good size, good size. Padu, padu. Oh, padu, padu, padu. Release. Okay. Beri. Sumpah, dalam shoot. Miss call. Lucut. Apa ni? Ah, alamak. Hai. Apa ni? Asyik tak sangkut je. Dalam lumpur dia ambil. Good size guys. Oh, telan dalam. Release, release. Minum dulu guys. Saya lalu depan dia, saya nak. Tak boleh kan? Ui, besarnya. Besarnya. Oh, ini super mega. Dekat tu. Air turun. Daripada lumpur dia naik.
super mega guys. Tengok saiz dia. Lalu tak? Kumpau. Telefon ada kan? Ambil nombor dulu. Kita racun kita punya chef. Look at that guys. Berapa gram? Sekilo. Kita release. Macam mana nak release ni? Tu, lepas tu guys. Okay, good, good. Okay, gang. Tamatlah kita punya aktiviti hari ni, memburu haruan. So, yang mana yang belum subscribe tu, boleh subscribe. Yang mana yang dah subscribe tu, terima kasih banyak-banyak. Okay, jangan lupa komen, share dekat kawan-kawan. Minta tolong kawan-kawan subscribe. Okay, kita jumpa pada episod yang akan datang. Ciao. Bantu channel baru. Ciao, ciao, ciao.